Okey, saya nak share macam mana saya bermula dengan Public Gold. Saya ni tuan-tuan sama seperti kebanyakan daripada rakan-rakan yang baru kenal Public Gold. Saya bermula dengan kosong lah. Saya bermula dengan kosong. Sejarahnya saya bekerja makan gaji. Sekarang pun masih bekerja makan gaji. Sebab saya ni adalah Government Servant. Saya bekerja dengan KKM, Kementerian Kesihatan Malaysia. Back to 5 years, 5 tahun yang lepas. 5 tahun yang lepas saya banyak berhutang lah. Saya bila kita berada di comfort zone, comfort zone maksudnya saya secure dari segi keuangan. Tambahan pula saya bekerja di Kuching Sarawak. Kan, di Kuching Sarawak dia ada extra gaji lah, extra allowance untuk allowance wilayah. Jadi saya comfort, saya selesa. Bila saya selesa, saya boleh buat hutang. Dan bank-bank pun suka untuk government servant ni buat berhutang kenderaan, hutang kereta, hutang personal, hutang kad kredit. Jadi saya terpalit dengan benda macam tu. Di awal pembabitian saya dengan Public Gold sikit sebelum itu. Jadi bila saya rasa saya ni terbeban dengan hutang. Sebab terbeban dengan hutang saya ni dah tak selesa, tak comfort. Sebelum ni comfort zone, comfort selesa dengan keuangan, tapi bila dah berhutang banyak, saya terpaksa spending saya untuk bayar hutang saja sangat banyak. Mungkin lebih separuh daripada pendapatan saya. Jadi saya pun mengambil keputusan saya nak belajar tentang cara nak bebas hutang. Buat hutang, nak cari pula jalan nak bebas hutang. Kita hutang ni bukan sikit tuan-tuan. 30,000, 40,000, hutang kereta 60,000 minima. Kan? Saya beli kereta bukan kereta kecil, saya beli kereta yang brand kereta import kan. Lepas tu beli rumah, nak settle hutang dengan cepat tak boleh. Tapi saya ada usaha nak cari jalan macam nak selesaikan hutang. Saya dah rasa sangat terbeban. Seolah-olah nyawa-nyawa ikan lah macam itulah. Tapi saya boleh bayar, tak masalah, saya tak masalah secret. Cuma saya nak selesa. Pendapatan yang banyak bukan dibayar bukan untuk membayar hutang. Jadi apa saya buat? Saya baca buku. Ini penting tuan-tuan. Saya tak mencari peraburan yang sembrono, tapi saya baca buku. Antara buku yang saya baca adalah buku Zero Hutang. Buku nak settle hutang, saya cari buku Zero Hutang. Alhamdulillah pada waktu itu buku yang keluar di pesada buku Malaysia, buku Zero Hutang sesuai ketika saya sangat memerlukan. Tak silap saya beli buku tu dekat Popular di Boulevard Kuching. Siapa-siapa orang Kuching boleh angkat tangan. Siapa orang Kuching? Saya beli kat Boulevard Kuching dekat Popular. Saya baca buku Zero Hutang. Dalam buku tu saya nak zero hutang, saya nak bebas hutang aja. Tapi dalam buku tu yang dekat depan saya. Tapi buku ni versi baru, misi bebas hutang. Buku pertama Cik Zul sebelum ini Zero Hutang, ini versi kedua misi bebas hutang. Kalau tuan-tuan pernah terdengar buku ni, carilah buku ni dekat kedai buku ataupun beli kat PC Mall, dapat harga yang lebih jimat. Buku misi bebas hutang. Jadi cerita saya teruskan, saya baca buku ni banyak topik-topik dalam ni mengenai emas. Buku Zero Hutang, tapi ada setengah daripada buku ni topik dia mengenai emas. Emas boleh menyebabkan kita ada simpanan. Emas boleh menyebabkan kita celik keuangan. Jadi hati saya terbuka untuk meneroka tentang emas. Malangnya dalam buku ni tak sebut sangat tentang Public Gold. Jadi saya tak simpan emas Public Gold pada permulaan. Saya survey emas lain. Emas A, emas B kan. Emas Public Gold adalah syarikat ketiga saya jumpa. Alhamdulillah sampai hari ini bila saya pergi ke saya kenal Public Gold, saya ikut seminar, saya baca buku pasal emas yang lain, ilmu emas terbuka sangat cepat. Saya dapat ilmu keuangan sangat cepat. Saya rasa dengan emas tu menyebabkan saya terbuka untuk kenal keuangan. Sebelum saya kenal emas tuan-tuan, saya dah ada perasaan nak ada force saving, simpanan paksa. Saya masuk unit trust dengan CMB, unit trust masa tu. Lepas tu saya masuk ASB, saya buat loan ASB. Saya masuk tapi saya tak ada ilmu, tak ada pendedahan seperti saya dapatkan Public Gold. Jadi bila dah simpan emas, dah belajar tentang emas, dah belajar tentang keuangan, pergi seminar Public Gold tiap minggu dekat Kuching pada waktu itu, setiap Sabtu dia buat. Setiap pagi Sabtu ada seminar di sana. Terima kasih kepada speaker-speaker. Tahun 2016, masuk 2017. Dan saya pun ambil keputusan untuk jadi dealer Public Gold sebab saya rasa ilmu emas yang saya ada ni saya kena kongsikan.
Ilmu emas dia berkait rapat dengan keuangan. Saya merasakan orang-orang yang bercerita tentang emas sebelum ini, sebelum saya kena public gold, dia cerita hanya emas tu boleh kawal inflasi. Emas tu keuntungan dia sekian. Ada kenaikan emas. Emas tu boleh untuk simpan jangka masa panjang. Tapi ralat sangat kalau orang yang cerita tentang emas ni dia tak cerita tentang keuangan. Tuan-tuan beruntung kita jumpa public gold ada sifu-sifu keuangan bersama dengan kita. Antaranya Cik Zulkifli, Cik Muhammad Zulkifli, adanya Tuan Aziz Ali, adanya Tuan Samsudin Kadir, adanya Tuan Azizul Azli, adanya Afi Ahmad Rawi. Mereka ni setiap hari bercerita tentang keuangan. Dalam masa yang sama mereka educate orang tentang emas. Sangat beruntung tuan-tuan kalau kita kena emas ni lebih daripada emas. Dapat extra value daripada emas itu adalah keuangan. Jadi apa yang saya nak kongsi kepada malam ini tuan-tuan, bagaimana saya baiki keuangan saya dengan emas ni sangat-sangat berkesan. Sangat-sangat berkesan. Daripada saya tidak ada simpanan, mana mampu saya buat simpanan sebab banyak duit saya bayar hutang. Tak ada, saya tak mampu buat simpanan walaupun dengan 1,000 tak ada. Simpanan paksa saya tak ada dalam simpanan 1,000. Tapi saya start simpan emas dengan 1 gram sebulan, cukup 5 bulan ada 5 gram. Total pada waktu itu dengan harga 1,800 segram, total dia lebih kurang 1,000. Jadi kalau saya simpan dekat tabung haji ataupun ASB, saya dah ada ASB pada waktu itu, tabung haji pun saya tolak gaji saya 200 bulan. Tapi tak kekal sebab saya akan ambil balik duit tu, saya akan korek balik. Jadi dengan emas ni lama-lama jadi kekal sampai 5 bulan saya ada 5 gram. Benda tu sangat menakjubkan saya. Emosi emas ni sangat menakjubkan saya. Waktu itu saya tak tahu tentang tentang emas ni menutup keborosan, emas ni tak tahu sangat sebab saya just start dengan feel sendiri, pengalaman sendiri. Jadi bila dah start simpan emas tu, bulan 7 saya jadi dealer public gold dan educate orang untuk nak emas lebih dekat dan lebih maksudnya bila saya dealer public gold, saya ajar orang tentang emas ni lebih dekat. Kalau saya tak jadi dealer, saya cerita orang lain pergi cari emas lain. Maksudnya tak feel lah, tak ada feel tuan-tuan, tak ada connection tau, tak ada chemistry. Jadi bila jadi dealer public gold, saya boleh educate orang dan saya rasa shock pula kat situ. Dan bila dapat commission public gold yang bagi tu seolah-olah bagi reward, inilah yang dealer public gold perlu buat, dan dengan ilmu yang dia ada, dengan pengalaman dia boleh generate income dengan bisnes public gold. Jadi untuk permulaan dengan soalan Cik Amalina tadi, bagaimana saya bermula dengan emas, saya bermula dengan zero dan saya start dengan mencari ilmu, dan progress dia saya start grow dengan mencari ilmu juga.